Hai, selamat datang ke Modify. Nama aku Fit. Hari ini aku nak ajak 5R15 yang korang nantikan. Hai. Wah, handsome ah. Motor 15R15 exhaust dia pakai AC Project warna hitam Nippon Katana yang baru dapat sponsor tadi. Hari ni kita ajak dia drag untuk tengok siapa yang punya power yang korang nak tengok. Jom kita try. Okay, jom. Let's go. Okay. Ready ya? Ready ya? Wah, apa ni? Hey, mana saya punya? Okay, ah, sini ready tak? Biar sini ready tak? Pimax. Hey, bagi saya sikit lah, hai. Let's try round 2. Round 2? Okay, let's go, let's go! Okay, round 2! Are you ready now? Menang. Menang. Kita try tukang motor. Tukang motor nanti tunggu kawan. Sampai ke kanan. Oh. Tukang motor okey. Tukang motor. Tukang motor. Okey, okay, boleh. Oh, tukang right. Nice. Okay, jump. Round 3. Yeah! Let's go! Okay, round 3. Sekarang Afiq pakai R15. Ready? Kita akan tunggu video yang akan datang. Stay tuned. Bye.